isu polisi sekolah vernacular tidak boleh dicabar. Gerakan memberi amaran kepada pihak yang mencuba untuk mencabar isu tentang polisi sekolah vernacular dan juga akan menentang kepada pihak tersebut. Hal ini kerana isu tersebut dilindungi oleh perkara 1521A dan 1B bahawa tiada apa-apa jua dalam fasal ini boleh menjejaskan kerajaan persekutuan atau hak mana-mana kerajaan negeri untuk memelihara dan meneruskan penggunaan dan pengajian bahasa di mana-mana kaum lain di dalam persekutuan.